Akta Rahsia Rasmi 1972 atau Akta 88 mungkin akan dihapuskan atau ditambah baik bersekali dengan Akta Kebebasan Maklumat. Ketika ini, menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Muhammad Hanifah Maidin, kerajaan sedang mengkaji keperluan akta berkenaan dan jika dapat dimuktamadkan penggubalan Akta Kebebasan Maklumat itu akan dilaksanakan secara holistik dan inklusif. Dalam konteks ini, beberapa sesi perbincangan telah diadakan melibatkan kementerian, jabatan, agensi seperti Pejabat Ketua Pegawai Keselamatan Kerajaan dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Pejabat Penasihat Undang-Undang Negeri Pulau Pinang, Pejabat Penasihat Undang-Undang Selangor dan Unit Pemodenan Tadbiran dan Perancangan Pengurusan Malaysia atau PEMAMPU bagi membincangkan hala tuju dan konsep berkaitan Undang-Undang Kebebasan Maklumat selain meliti keperluan sama ada untuk memansuhkan sama sekali ataupun menambah baikkan peruntukan di dalam Akta Rahsia Rasmi ataupun Akta 88. Justru konsultasi awam berkaitan cadangan pengubalan akta tersebut akan dilaksanakan sebaik saja aspek polisi berkaitannya dimuktamadkan bersama pihak berkepentingan. Muhammad Hanifah menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pengerang Datuk Sri Azalina Uthman Said berhubung status penggubalan RUU Akta Kebebasan Maklumat bagi menggantikan Akta Rahsia Rasmi 1972. 18 Julai lepas, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, Akta Kebebasan Maklumat akan digubal bagi menggantikan Akta Rahsia Rasmi 1972.